Tahir dia ini tahun 2003 hingga 2006. Ni import model punya, Japan spec atau Euro spec pun sama juga. So dia punya masalah ialah kompresor dah bakar. Lepas tu tengok dia punya barang. Dia problem je lah satu kipas rosak dulu. So panjang masa pakai lagi, dah kacau dia, tak usah dia. Sebab dia owner pun datang pun jarang kereta sejuk, berhenti kereta kurang sejuk. Jadi dia 3 bulan lepas baru pergi buat. Jadi tengok sekarang kompresor pun dah bakar. Ini kompresor lama. Tengok dalamnya itu, ini ya, dalamnya filter. Tengok pun sudah hitam. Tengok betul hitam ni. So dapat masalah dia jelah jalan kereta sejuk, berhenti kereta kurang sejuk. Lepas tu sekarang kena ganti satu yang baru originalnya kompresor dengan kondenser dia. Kondenser dia original. Okay, banyak orang cakap ini kondenser original. Kenapa? Tengok dia sini side hitam kan. Kenapa? Tengok dalam dia macam putih sikit. Tengok dia macam ini. Tapi ini memang original. Jangan risau, ini memang original. Sebab kalau dah pasang, dia memang muka kat depan jelah hitam. Tapi Denso ini memang belakang ada orang pelik. Kenapa belakang macam sendiri spray macam. Tapi bukan, memang asal dia Denso je lah macam ini. Okay, lepas tu ini kereta bila servis ke, buka cooling coil ke, tak perlu buka dashboard juga. Ini cuba keluarkan tepi sini, lower unit. Lepas tu sini tempat, boleh tarik skru dia, waft dia. Waft ini ya, ingat mesti kena balut. Kalau tak ada nanti dia akan didik air ke dalam kereta. Okay, kena balut itu tar megam. Baru pasangkan yang blower ini masuk.